preparation of amine. So, untuk nak prepare amine. So, kita tengok satu demi satu. So, yang pertama, nucleophilic substitution of haloalkane with ammonia. Di mana kita tukarkan Rx menjadi RNH2. Apa reagen yang digunakan? Excess ammonia. Okay. So, X kita substitute terus dengan NH2. Yang kedua, cara yang kedua adalah reduction of nitrobenzene to form aniline. Reaction dalam chapter benzene. So, kita dapatkan nitro. Lepas kita dapat nitro, kita akan tukarkan menjadi aniline. Bagaimana? Kita react dengan zinc dalam keadaan acidic. Ataupun kita boleh tulis macam ni. So, zinc, H+. Ataupun kita gunakan metal selain daripada zinc adalah iron dan juga stannum. Okay, so kita boleh pilih macam mana cara nak tulis. Yang ketiga, kita boleh buat reduction of nitrile to primary amine. Dalam tajuk haloalkane, kita buat nucleophilic substitution with CN. Okay, so daripada Rx, kita tukar menjadi RCN. Dan RCN pula, kita boleh reducekan dia menjadi CH2, NH2. So, daripada C dengan N, triple bond. Kita buka triple bond, kita tambah dengan hydrogen. Apa reagen yang kita boleh guna? Kita boleh pakai reducing agent. Apa reducing agent yang kita boleh pilih? Yang pertama, hydrogen dalam katalis, dalam keadaan katalis. Okay. Yang kedua, kita boleh pakai lithium aluminium hydride followed by hydrolysis using water. Okay. Ataupun yang ketiga, kita boleh pakai sodium borohydride in methanol followed by hydrolysis using water. Reduction of amide. Okay, reduction of amide. Kita tengok amide C double bond O lekat pada N. So, di sini saya starkan bermaksud you can have any group. Nak letak H pun boleh, nak letak R pun boleh, nak letak benzene pun boleh, tak ada masalah. Dan apa yang terjadi? C double bond O, kita akan reducekan dia menjadi H dengan H. Okay, kita buka double bond, kita hilangkan oksigen dan kita replace with HH. Okay, apakah reagen yang kita gunakan? Kita gunakan lithium aluminium hydride followed by hydrolysis using water. Jika kamu perasan, untuk reduction, lithium aluminium hydride selalunya followed by hydrolysis using H3O+. Tetapi dalam tajuk amine, since amine adalah base, jika kita gunakan H3O+, dia akan undergo acid base neutralization. So, kita tak nak N kita ambil H+. Jadi, kita nak kekalkan N dalam keadaan neutral. Okay. So, reduction of amine and nitrile, kedua-duanya, kita perasan H2O, H2O. So, followed by H2O sahaja. So, ubah untuk amine. Sebab dalam acidic medium, amine akan act as base and react with H3O+ to form salt. Kita tak nak salt. Kita nak amine. Hoffman degradation of amide to primary amine. Ini satu-satunya reaction yang kita akan buang satu karbon. Di sini, bilangan karbon kita akan berkurang satu. Okay, so C double bond O kita akan buang terus sambung menjadi RNH2. So, C double bond O kita akan keluarkan menjadi CO3-2-. Reagen yang kita gunakan, bromine dalam keadaan aqueous dan dalam keadaan bis. Okay. So, untuk alifatik kita boleh guna. Kita buang C double bond O. Untuk aromatik pun kita boleh gunakan juga. Okay, kita buang C double bond O, terus dia menjadi aniline.